registered under Mawar. Mawar Okay, kita orang dah check in. Dah dapat bilik. So jom tengok bilik kita orang. Wow, ni tingkat 12. Jom kita tengok. Sorry. Assalamualaikum. They sanitize the towel. Clean towel. It's properly sanitized. So this is the room. Kita tengok view dulu. Tu swimming pool dia. Ni katil, king size katil. Meja, korang lepak, korang buat kerja. Kalau yang business trip boleh buat kerja kat sini. Dan big screen menghadap katil. And then this part best, view dia memang best. Besar gila. Yang sekarang ni nak sunset, so memang lawa. Sekejap lagi saya akan tunjuk korang, saya akan share pula dekat dalam bilik air. So yang ni pintu ke bilik mandi dia. Okay, itu saja episod untuk kali ini, room tour dekat Hilton. So jangan lupa komen, subscribe and like. Thank you very much. Jumpa korang dekat next video.